Guys, terlalu banyak benda baik dengan tawaran Perikatan Nasional untuk Selangor. Memang best dan memang boleh dicapai. Jika anda ingin tahu dengan lebih lanjut mengenai manifesto Perikatan Nasional untuk Selangor, pergi ke pnbest.my dan klik pautan tawaran untuk Selangor. Dan jangan lupa kongsikan tawaran itu dengan keluarga anda, kawan-kawan anda, supaya mereka semua akan jadi excited untuk keluar mengundi pada 12 Ogos nanti dan mengundi Perikatan Nasional. Jangan lupa, lepas tengok video ni, pergi ke pnbest.my. Assalamualaikum. Dia adalah tawaran yang orang kata tak fancy, tapi simple, tapi yang rakyat perlukan sekarang. Dan boleh dilaksanakan. Ya. Wahyu Faru, cuba ulas sikit pasal tu. Boleh dilaksanakan. Okay, sebelum pergi tu ramai orang tanya pasal RM400, RM400 tu. Itu kita nak bincang last ke bukan nak bincang last ke? Nak bincang last, okey kita bincang last. Kita cerita last. Okay guys, sebab itu yang paling orang tunggu tu. Semalam saya dengar ada orang menggelupur pasal tawaran PN Selangor. Kita ada daripada aku dengar PMX menggelupur, aku dengar Zahid Hamidi menggelupur, aku dengar Amirudin Syari pun menggelupur. Okey. Amirudin Syari tu dekat Twitter pun dia menggelupur. Dia menggelupur. Amirudin Syari, sebelum aku teruskan, kau tak jawab lagi aku punya pendedahan yang semalam aku tanya dengan kau bohong ke apa pasal. Tapi dia ada masa update Twitter ya. Pasal isu apa ni hal ehwal perusahaan umat Islam. Okey guys, saya nak explain kepada anda semua kenapa saya yakin benda ini boleh dibuat. Kerana saya nak beritahu anda very simple point Okey, very simple point. Pendapatan negeri Selangor ketika Amirudin menjadi menteri besar. Okay, sebab aku rasa macam senak perut aku bila aku nak jawab benda ni. Okay. 2018, Amirudin menjadi Menteri Besar bermula pada bulan Mei. Pada tahun 2018, pendapatan sebenar Selangor ialah 1.9 bilion ringgit. 2019, pendapatan sebenar Selangor adalah 2.32 bilion ringgit. 2020, pendapatan sebenar Selangor adalah 2.58 bilion ringgit. 2021, pendapatan sebenar Selangor adalah 2.28 bilion ringgit. 2022, pendapatan sebenar Selangor adalah 1.864 bilion ringgit. Dia turun Dia turun. Lepas tu diorang menganggarkan bajet baru-baru ini pendapatan sebenar diorang bajetkan 2 bilion. Itu anggaran pendapatan. Okey. Now guys, saya nak explain pada anda semua. Okey, apa yang berlaku pada tahun 2017 dan kenapa ketika itu ketika Azmin Ali menjadi Menteri Besar Selangor, kita mewah. Saya pengundi Selangor, kita mewah, kita puas hati, banyak benda dibuat, banyak benda. Selangor was good back then. Yeah. Selangor was good back then, okay? Then what happened? What happened? Okay guys, saya nak explain Tadi anda ada dengar, sekali lagi saya repeat, 2018 Amirudin daripada bulan 5 menjadi Menteri Besar, income 1.9 bilion. 2019 income 2.32 bilion. 2020 income 2.58 bilion. 2021 income ialah 2.28 bilion. 2022 income last year 1.64 bilion. Okey. Dan tahun ini mereka anggarkan hanya 2 bilion ringgit. Sebab itu bajet di bawah Amirudin Syari sangat-sangat kecil. Okey. Dibandingkan kita dengar apa yang jadi kepada Azmin Ali, saya nak beritahu anda pada tahun 2015, okey, pendapatan Selangor adalah 2.527 bilion ringgit. Okey. Maksudnya 2015 tu dia lagi hampir sama dengan 2020. Okey. Pada tahun 2016, pendapatan adalah 2.499 bilion ringgit. Dan pada tahun 2017, tahun penuh Azmin Ali menjadi Menteri Besar, pendapatan negeri sebenar Selangor adalah 2.81 bilion ringgit. So guys, anda semua boleh tengok bagaimana di bawah Amirudin Syari, dia jelas orang yang tidak kompeten untuk menjadi Menteri Besar Selangor. Hasil negeri jatuh. Di saat negeri ini, segala-galanya kos meningkat naik, tetapi pendapatan jatuh. Okey? 2019, dia jatuh. 2022, guys, tahun lepas, 1.864 bilion. Sebab itulah Selangor ni dalam keadaan huru-hara. Sebab Menteri Besarnya tak pandai cari duit untuk negeri. Betul. Kalau kau masuk syarikat swasta, kalau inilah kau punya prestasi kerja, dah lama dek. Amirudin, kau dengar abang nak cakap ni Amirudin. Kalau kau masuk syarikat swasta, dah lama kau kena tendang keluar. Sebab you are a non-performing Menteri Besar. So, kalau orang kata, PM punya tawaran ni sembang kencang, saya tak rasa sembang kencang because it is viable to do so, sebab kita akan, most likely kita akan ada orang seperti Azmin Ali yang tahu bagaimana nak bawa duit, cari duit, tambah hasil pendapatan untuk Selangor. So, betul, nampak very clear, betul, kan? Saya setuju sebab kalau saya baca saya harap saya tengah baca laporan yang samalah, sebab tiap-tiap tahun daripada mula Azmin Ali menjadi menteri besar, pendapatan hasil sebenar kerajaan negeri Selangor meningkat dan terus meningkat dan terus meningkat. Lepas tu mungkinlah tu satu kesilapan sebab mewariskan kepada seorang yang incompetent macam Amirudin, kan. Yes. Memang, dia memang macam ni dia. Saya rasa dia memang itu adalah penyesalan besar sekali. Dia kata aku dah penat-penat jadikan Selangor lebih baik, sampai kat Amirudin dan kelakarnya dia pun bangga, kan. Dia kata oh Selangor ada reserve tinggi apa semua, kan. Pendapatan menurun, duit kau tak nak belanja. Apa nak jadi dengan negeri? Sebab itulah sekarang Selangor ada macam-macam masalah. Sebab perangai kau lah Amirudin. Nazrin, Amirudin tu dia dah special dah pada saya. Dia dah masuk dalam list senarai MP yang saya benci. Macam mana? Ahli politik. Ahli politik yang saya benci. Sebab dia nombor 2 Rafizi. Ini satu spesies lah semua ni. Rafizi, Amirudin ni semua dia sekalian. Dia explain macam dia bijak. Tapi sebenarnya dia tak menjawab soalan. Itu yang saya bengang gila tu. So yes, that's exactly why kita akan kata kenapa Selangor PN punya tawaran ni kita yakin dia boleh dilaksanakan, kerana kita bakal mempunyai pemimpin-pemimpin baru di Selangor yang saya rasa boleh menjana pendapatan untuk negeri Selangor. This is why Amirudin dia punya bajet tiap-tiap tahun dia potong, guys. Dia potong sebab dia tak mampu mencari pendapatan untuk mentadbir negeri. So, dia potong bukan saja 1-2 benda, dia cut across, dia potong everything, termasuklah untuk pengurusan hal ehwal umat Islam yang dicuba kelentong. Dia kata 583 juta untuk peruntukan 2023. Aku tanya pasal Jais, kau jawab pasal benda lain. Bila aku dah tanya benda yang kau buka, kau diam membisu. Bacol. Update Twitter je. Okay, bacol. Raya Selangor. Okay. Tengok Amirudin perangai dia tak pandai cari duit. Dan dia malas belanjakan untuk kerajaan, dia tak nak belanjakan duit untuk rakyat negeri Selangor, disimpan je duit tu. Azmin pula pandai cari duit untuk negeri Selangor dan juga belanjakan banyak untuk rakyat negeri Selangor. Kalau korang orang yang bijak lah, kan. Korang orang bijak anak Selangor, pesan kat kawan-kawan, korang nak yang macam mana? Pandai cari duit, belanjakan untuk rakyat negeri Selangor, ataupun tak tahu cari duit, lepas tu duit disimpan je sampai jalan berlubang lah. Masalah ni tu macam-macam masalah. Yang mana satu? Tahu kat kawan-kawan tahu kat rakyat Selangor macam mana. Sekarang ni saya ada satu kemuskilan ya, Wahyu Faru, Nazrin Nurani. Yang ni saya berbalik. Kau panggil nama penuh aku dah kenapa? Nazrin. Rasa macam aku dah buat salah panggil nama penuh. Macam dipanggil oleh mak-mak bila. Tak panggil Nazrin Nurani. Takut aku tiba-tiba. Bukan nama TikTok ni Nazrin Nurani ke? Tak payahlah panggil nama penuh. Okey sama Olivia, sorry. Yang ni saya ada satu kemuskilan. Ingat tak hari tu kita ada cerita tentang masalah paip pecah yang mereka kena tukar untuk 6000 km. Tapi dia projek tu bermula pada tahun 2016 ya. Betul, tak silap lah. Betul, di bawah Azmin Ali. Di bawah Azmin Ali, dan untuk tahun 2023 mereka cuma berbelanja 614 juta. Kan? Setakat ini ke? Rasanya lah 614 juta kalau tak silap saya lah. Must be lah daripada 2016 tu. Kalau tak silap saya, saya kena cek balik. Dan pada saya kalau 614 juta untuk setahun punya bajet tu is less than 100 million. Yes, it's less than 100 million. Orang kata kerja-kerja dia punya peruntukan untuk kerja-kerja pembetulan paip, tukar apa semua tu. Tapi semalam di Majlis Pelancaran Tawaran Perikatan Nasional dekat sini, dia ada peruntukan tahunan sebanyak 200 juta untuk mengatasi masalah paip pecah di 100 kawasan hotspot, terutamanya di Gombak lah. Dan semalam kita ada baca, berita semalam pun ada keluar, paip dekat Gombak tu pecah lagi sekali. Ya, ramai lagi. Kita pergi. Tapi settle cepat. Wah, nak BRN. Nak BRN. Settle cepat. Untuk 100 kawasan hotspot 200 juta untuk mengelakkan air pembaziran air. So that is maknanya projek yang sebelum ni kira dilambatkanlah sepatutnya. Betul lah agaknya rumours tu. Betul lah agaknya ura-ura dia tak dia melambatkan proses penukaran pipe tu. Maknanya selama ni boleh je cepat. Bukti. Kita nak PRN, boleh pula buat cepat kan? Boleh kan? Selama ni Allahuakbar. Ui, dia lepas pembubaran DUN tu baru turun padang. Penduduk cakap lah. That is what happen when you have a useless piece of sebagai you punya menteri besar. That's what happened, okay? So, alright. That is a very good thing. Okay, Nazrin. Wait, Olivia. You tambah lagi apa you nak. Then after that, we ask Nazrin apa dia punya ni. Sekarang ni, I cerita pasal air lah. Apa yang I suka. Dia ada bajet lagi untuk 100 juta untuk inisiatif alam lestari melalui rainwater harvesting. Maknanya kita simpan air hujan. So yang ni tak tahu macam mana dia nak buat. Tapi saya sangat bersetuju. Sebab saya dulu pun dekat kampung kita simpan air dalam tong-tong. So konsep yang ni saya setuju. Untuk rainwater harvesting ni di samping kita apa ni guna air. Sebab yelah kita semakin hari orang kata air kita semakin bermasalah. So rain harvesting is a good thing. Then dia nak apa pemantauan sumber air mentah di kawasan sensitif. That's good idea as well. Dan paling saya suka kalau dia tak buat memang saya akan kena kan Perikatan Nasional ni. Rapid Response Team bagi memastikan lori tangki air bersih dapat digerakkan segera ke kawasan yang terjejas dengan gangguan bekalan air. Betul. Sebab ada personal experience ke macam mana Olivia? Personal experience. Apa jadi? Ini bukan saya nak kata yang baru-baru ni tak ada air. Ya Allah, sampai kena mandi dekat kedai, tumpang rumah orang nak mandi. Punya lori hantar untuk mandi dekat studio. Ni kawasan Pandan, Rafizi Ramli. Sebab tu aku memang anti dengan dia. Dia tak buat kerja, tak tahu kerja apa dia buat. Kawasan Pandan tu, Kampung Pandan tu, dia hantar satu lori. Bila kita call, kita dah hantar lori. You tahu tak jarak daripada rumah I nak pergi lori tu berapa lama? Berapa jauh? Jauh Boleh pula tanya macam tu. Kan? Yang penting rapid response team ni dia takkan hantar air apa ni satu tangki untuk isi seseorang punya apa ni an insensitive jerk. Tengah-tengah saat ada krisis air. Azmin Ali bila kita dah komplain memang ada masalah masa tu kita dah komplain tak ada air ambil kau dia hantar satu lorong tu satu lori. Siap ada lagi satu lori standby dekat kawasan rumah flat. Sampai kita dah tak heran dah lori tu standby. Kau tunggulah kat situ berapa lama. Tapi tak apa Olivia, sebab lepas ni Olivia akan dapat adun baru. Okey. Kan apa ayah Tun ayah anda. Jangan main Cik Tun Cik Tun jangan risau Olivia, insya-Allah yang baru ni akan berkhidmat dengan lebih baik berbanding dengan yang sebelum ni. Berkhidmat kita tahulah nak buat macam mana. Ni ayah anda Tun ni dah promote ni, dah tolong promote ni keringat. Nanti kalau kami berkunjung ke sana tegur-tegurlah. Ayah anda, I penat sebut nama you tau ayah anda. That is sebab itulah Azmin Ali saw fit to tukar 6000 km pipe air. Sebab dia tahu masalah air ni kerana pipe air yang perlu diselesaikan. And datang Amirudin, projek tu jadi perlahan kan. So kita nampak. So jadi makin bertambah disaster. And it's a good thing you akan spend 200 million a year untuk fixing all these hotspot because memang dia memerlukan penyelesaian yang agak cepat guys sebab air ni bukan satu benda yang kita dan kita bercakap pasal Selangor, kita bukan cakap pasal Kelantan. Tak payah nak cakap Kelantan kan negeri Selangor ke apa, kau rakyat Kelantan kan, kau pergi sibuk dengan Kelantan sana.